ancaman kumpulan militan kerajaan tidak pernah reka cerita cadangan dasar buli di sekolah terus dapat reaksi positif Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pengakuan empat bekas anggota Jemaah Islamiah JI rakyat Malaysia yang kini dalam tahanan di Indonesia membuktikan kerajaan tidak pernah mereka-reka ancaman kumpulan militan itu seperti dakwaan pembangkang sebelum ini. Sebaliknya Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berkata tindakan tegas terhadap anggota kumpulan militan terbabit berjaya menyelamatkan negara daripada serangan pengganas. Ini jelas sekali bahawa apa ni tindakan uh, tegas yang kita telah ambil terhadap kumpulan JI ini telah sebenarnya menyelamatkan negara kita. Menyelamatkan dari segi tidak ada sesuatu uh, kejadian uh, uh, berlaku letupan bom dan sebagainya yang boleh meragut nyawa atau benda yang memberi kesan yang cukup dahsyat pada negara kita dan pada imej negara kita kita terlindung dari segi kejadian seperti ini kerana tindakan yang telah diambil oleh kerajaan dan pengakuan yang dibuat malam itu jelas membuktikan kebenaran apa yang kita telah lakukan selama ini. Beliau yang juga Menteri Pertahanan diminta mengulas pengakuan empat bekas anggota JI itu menerusi wawancara eksklusif dengan TV3 yang disiarkan malam semalam. Menurutnya walaupun berjaya menangani ancaman pengganas setakat ini, kerajaan akan terus mengambil sikap berwaspada setiap masa bagi mengelakkan ia timbul semula pada masa depan. Dari segi jentera JI boleh dikatakan uh, hampir lumpuh kerana kita telah mengambil tindakan yang tegas menahan uh, begitu ramai ahli-ahli mereka tapi uh, dalam uh, usaha kita memerangi uh, kumpulan militan seperti ini kita mesti sentiasa berwaspada sebab mereka boleh uh, berkumpul balik dalam kumpulan yang lebih kecil ataupun sel yang lebih kecil dan uh, ini boleh boleh membawa implikasi keselamatan tapi setakat ini keadaan uh, dalam negara kita terkawal saya keliru dan menyesali perbuatan yang dilakukan. Itulah pengakuan dan pendedahan empat bekas anggota jemaah Islamiah selepas menyedari perjuangan mereka sebenarnya bersifat militan. Mereka juga merasakan diri diperalatkan oleh rangkaian keganasan antarabangsa menerusi fatwa pemimpin Al-Qaeda Osama bin Laden. Pendedahan dan pengakuan mereka disiarkan secara eksklusif oleh TV3 malam semalam. Empat bekas anggota JI ini adalah rakyat Malaysia yang ditangkap di Indonesia. Mereka ialah Nasir Abbas 35 tahun, Jaafar Anwarul 55 tahun, Samsul Bahri Husin 38 tahun dan Amran Mansur 40 tahun. Nasir Abbas mengaku pernah mempelajari teknik peperangan di Afghanistan selama tiga tahun bermula 1987 di Akademi Militer Mujahidin. Dia seterusnya mengaku menjadi tenaga pengajar di akademi itu. Dalam pendedahan itu, Nasir mendakwa keganasan yang dilakukan didorong fatwa pemimpin Al-Qaeda Osama bin Laden yang menggalakkan pembunuhan orang awam khususnya warga Amerika. Akibatnya beberapa pengeboman berlaku di tempat awam di Indonesia antaranya di Bali dan Hotel JW Marriott Jakarta. Jaafar Anwarul pula tidak menyangka madrasahnya Lukmanul Hakim di Ulu Tiram Johor dijadikan tempat mencari anggota baru JI. Ia mula diresapi fahaman JI apabila muklas orang yang terbabit dalam pengeboman di Bali menjadi tenaga pengajarnya. Dia kecewa madrasahnya melahirkan golongan militan sehingga terpaksa ditutup oleh pihak berkuasa negara ini sembilan tahun lalu. Seorang lagi bekas anggota JI yang juga bekas pensyarah University Technology Malaysia UTM, Samsul Bahari Husin, kesal kerana terbabit dengan perjuangan JI. Dia mengaku menjadi anggota JI selepas mengenali Muklas sekitar tahun 1990. Sementara itu, Amran Mansur mendakwa dia menjalankan tugas seperti yang diarahkan kerana terikat kepada bayat, iaitu setia kepada arahan pemimpin. Amran Mansur berasal dari Johor, ditahan hujung Februari lalu di Indonesia. Keempat-empat bekas anggota JI ini kemudiannya melahirkan rasa kesal dengan apa yang berlaku dan meminta maaf khususnya kejadian pengeboman yang mengakibatkan banyak nyawa orang awam terbunuh. Sementara itu, tokoh agama Profesor Datuk Dr. Mahmud Zuhdi berkata pegangan agama yang goyah menjadi punca mereka terjebak dalam perjuangan yang menyimpang. Masalahnya, tidak semua niat yang baik pada mulanya itu berakhir dengan baik. Kadang-kadang dalam kita melaksanakan niat dan cita-cita yang baik itu ada berlaku beberapa penyimpangan kalau bukan penyelewengan yang mungkin disebabkan oleh Uh, beberapa pengalaman yang tak baik ataupun kekekanan mencapai uh, objektif yang asal lalu berlaku penyimpangan itu dan uh, perjuangan itu tersimpang daripada yang asal. Seorang penulis dan bekas peguam Zabidi Ahmad pula ketika diminta mengulas berkata, ikatan bayat menjadi perangkap kepada orang bawahan untuk sentiasa taat kepada pemimpin. Justru anggota JI sanggup melancarkan serangan tempat awam tanpa banyak soal. Saya lihat seperti mana yang berlaku dalam al mauna Perkataan bayat itu sebenarnya me memerangkap mereka sebab uh, dalam uh, ajaran Islam, Uh, dikatakan kalau kita sudah berbaiyah dengan pemimpin uh -huh. maka uh, akan dianggap kita durhaka dengan guru kalau kita pecah uh, ikat janji baiyah itu Malah dalam gerakan JI sebarang maklumat atau arahan hanya terhad kepada pemimpin tertentu dalam struktur organisasi itu Justru tidak hairan orang bawahan JI hanya sedar apabila sesuatu sudah berlaku seperti pengeboman tempat awam As usual with all this structure of group only the top people really know what's going on. People like Hambali, probably Dr. Azhari, the rest of them would probably be kept in the dark. Penganalisis jenayah Akbar Satar pula berkata tindakan susulan secara psikologi perlu diambil supaya bekas anggota JI tidak kembali kepada kegiatan lalu. Kalau seorang itu mempunyai uh, social bond yang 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 weak social bond. Jika sekiranya orang lain datang mempengaruhi mereka, mereka akan kembali. Jadi kita mesti ada proses penulisan dan ada pakar-pakar dari, pakar dari, dari Jabatan Agama dan juga polis sendiri yang dapat membantu supaya mereka ini telah benar-benar pulih dan fikiran mereka telah dineutralize. Dalam para itu, temubual eksklusif pengakuan empat bekas anggota Jemaah Islamiyah yang disiarkan TV3 semalam mendapat liputan meluas bukan saja media tempatan malah media asing. Akbar Utusan Malaysia dan The Star memaparkan berita berkenaan di muka hadapan Akbar masing-masing. Muka hadapan Utusan Malaysia dengan tajuk Fatwa Osama Cetus Pengeboman turut dimuatkan gambar keempat-empat bekas anggota JI berkenaan selain gambar ketika ditemubual. Web of Terror pula tajuk besar muka depan Akbar The Star. Ia memaparkan pengakuan keempat-empat mereka yang terlibat dengan kegiatan pengganas termasuk beberapa siri pengeboman di Bali dan Manila. Akbar Berita Harian pula dengan tajuk bekas anggota dakwa JI langgar ajaran Islam. Ia menyiarkan pengakuan keempat-empat mereka yang terlalu taksub sehingga terjebak dengan fatwa yang mendorong mereka membalas dendam kepada warga Amerika melalui kekerasan. Akbar The Malay Mail memuatkan berita dalam dua muka surat penuh. Antara yang dipaparkan ialah pengakuan keempat-empat bekas anggota berkenaan yang mendakwa dikelirukan oleh jemaah Islamiyah selain faktor yang mendorong mereka terlibat dengan JI. New Straits Times pula memetik kenyataan Amran Mansor yang mendakwa dikelirukan sehingga terpengaruh untuk menyeludup bahan letupan dari Thailand ke Batam. Media asing turut tidak ketinggalan menyiarkan berita berkenaan dalam laporan mereka. AFP menyiarkan fatwa Osama menyebabkan berlakunya pengeboman di tempat awam. Begitu juga dengan Reuters yang memetik TV3 berhubung penderahan empat bekas anggota JI. Channel 9 dan Australian Broadcasting Corporation pula memohon mendapatkan salinan rakaman temubual eksklusif itu. Golongan muda perlu diberi perhatian khusus dalam pembangunan diri dan pembentukan sasiah yang sewajarnya. Dan jika langkah berkesan tidak diambil, golongan itu berkemungkinan tinggi menunjukkan pertentangan melalui tingkah laku antisosial dan salah laku yang tidak boleh diterima masyarakat. Apa yang saya baca itu ialah kesimpulan kepada satu kajian oleh Fakulti Ekologi Manusia Universiti Putra Malaysia yang diterbitkan tahun lalu. Hasil kajian itu terkandung dalam siri monograf sains sosial ini yang bertajuk Tingkah Laku Pelajar Sekolah Menengah dan Rendah. Ia dihasilkan dengan kerjasama Kementerian Pendidikan Malaysia. Kaji selidik ini dilakukan dalam tempoh 9 bulan pertama tahun 2000. Tertera di kaca TV ialah bilangan salah laku yang dicatatkan sejak tahun 1965. Statistik salah laku yang dilaporkan menunjukkan penurunan. Bagaimanapun ia tidak membabitkan kes yang tidak dilaporkan. Dan ini pula ialah jenis kesalahan yang dilakukan. Antara puncanya, trend sistem pendidikan dan komuniti yang hanya memberi tumpuan kepada kecemerlangan akademik dan lupa membentuk sasiah dan akidah pelajar yang terpinggir. Persoalan yang perlu difikirkan ialah bagaimana pelajar dalam sistem dan persekitaran sekolah yang sama dengan mereka yang cemerlang terjebak dalam gejala antisosial dan jenayah bila kita uh, bertemu buah dengan mereka uh, mereka selalu mengatakan uh, guru tidak memberi perhatian kepada mereka uh, guru tel, uh, selalu beri perhatian kepada budak pandai saja uh, jadi bila keadaan demikian mereka memberontak uh, dengan cara uh, dengan merosakkan harta benda sekolah dengan bersifat agresif ganggu kawan berdendam Uh, apa ni saling benci membenci dan bukan mem menambah baik keadaan tapi mereka uh, banyak rasa uh, apa ni marah yang tidak terkawal isu samseng di sekolah menjadi heboh berkaitan insiden di sekolah menengah agama datuk kelana petra makmur di seremban pagi semalam 8 pelajar sekolah itu didakwa di mahkamah magistrat atas tuduhan bersama membunuh muhammad Farid ibrahim Kejadian berlaku di Dom Osman Asrama Putra Sekolah Terbabit antara 10.30 pagi dan 4.15 petang 28 Mac lalu. Muhammad Farid meninggal dunia kerana mengalami kecederaan parah di kepala dan perut dipercayai dipukul sekumpulan pelajar itu. Berikutan kejadian ini ada pihak mahu satu jalan penyelesaian yang lebih menyeluruh. Ia turut didokong oleh hasil kajian Dekan Fakulti Sains Kognitif dan Pembangunan Manusia Universiti Perguruan Sultan Idris, Profesor Datin Dr. Noran Fauziah Yaakob yang mendapati banyak tabiat yang menjurus kepada perbuatan yang dikategorikan sebagai buli bermula di sekolah rendah. Dan beliau mencadangkan pengenalan dasar anti-buli sebagai penyelesaian menyeluruh. Dalam pada itu, kajian tinggal laku pelajar di lapan negeri juga menunjukkan mereka tidak ada matlamat jelas untuk ke sekolah. Temu bual bersama lebih 2,400 pelajar mendapati ada yang ke sekolah semata-mata untuk berjumpa rakan sebaya dan untuk mendapatkan duit poket. Apabila bosan, mereka ponteng pergi melepak, merokok dan melakukan aktiviti yang pada mereka bukan salah tetapi sesuai dengan tujuan. Dan tertera ialah antara kegiatan antisosial yang dilakukan untuk mendapat perhatian guru dan ibu bapa. Gejala ini boleh diatasi jika perhatian yang sama rata diberi kepada semua. Tetapi persoalan yang dipertikaikan ialah nisbah guru dan pelajar yang terlalu besar mengakibatkan pelajar sukar dikawal dan kebanyakan guru rasa terancam oleh sikap agresif pelajar salah laku. Jelas Profesor Dr. Razumah, guru yang paling dibenci pelajar salah laku ialah guru disiplin kerana hukuman menanti mereka setiap kali dipanggil. Tetapi mereka sayang kepada guru kaunseling yang disifatkan lebih memahami jiwa mereka. Bagaimanapun mereka enggan bertemu dengan guru kaunseling kerana takut dilabel bermasalah jiwa. Setengah pengetua guru besar tak percaya kepada kaunseling. Dia tak percaya. Dia kata okey tak payah buat kaunseling Dia pergi mengajar. Oleh kerana stigma yang wujud bersama fungsi mereka, guru disiplin mahupun kaunseling tidak begitu membantu keadaan. Esok bahagian kedua laporan ini akan meneliti bagaimana masalah salah laku ini boleh diatasi membabitkan semua pihak sama ada di dalam atau di luar perkarangan sekolah. Kalangan pimpinan politik dalam para itu turut menaruh kebimbangan mengenai isu yang sama. Ada menyifatkan kegiatan samseng dan buli di sekolah sebagai sudah ke tahap serius dan perlu ditangani segera oleh semua pihak. Ya, kita kena cari pendekatan mengapa perkara itu berlaku. Mengapakah anak-anak kita yang kita latih, yang kita didik tiba-tiba menjadi seorang pembunuh di peringkat sekolah menengah. Ini satu perkara yang perlu dibuat Uh, suatu uh, pendekatan yang praktikal supaya masalah itu tidak berulang lagi. Beliau yang juga Presiden Majlis Belia Manusia menegaskan insiden di Seremban dan pergaduhan di kalangan peserta program Hikmat Negara mencerminkan gejala itu amat berbahaya. Dalam pada itu, saranan penggubalan dasar anti-buli terus mendapat reaksi positif. Majlis Peguam berpendapat undang-undang sedia ada sudah cukup untuk melengkapkan pelaksanaannya memang dah ada undang-undang. Jadi undang-undang uh, ini boleh digunakan pakai untuk menentukan ataupun uh, untuk menghalang uh, potensial buli lah yang ingin membuat uh, perkara yang sedemikian di sekolah-sekolah. Bahawa jika mereka membuat demikian mereka akan menghadapi tindakan uh, pihak polis dan juga dihadapkan ke mahkamah. Uh, jika terdapat apa-apa kesalahan yang melibatkan isu buli ini. Beliau yang baru mengekalkan jawatannya sebagai Presiden Majlis Peguam bagi tahun ketiga berturut-turut menyifatkan cadangan mewujudkan dasar anti buli di sekolah sebagai kena pada masanya. Begitupun undang-undang atau dasar saja tidak mencukupi jika semua pihak tidak bersungguh-sungguh mahu menghapuskan sebarang bentuk buli di sekolah. Kata buli secara fizikal sama sekali tidak dapat dimaafkan Dan apakah kesan kepada mereka-mereka yang buli ini Sama ada kita kata mereka boleh dibuang sekolah Atau di rotan Ataupun membawa kes polis Macam kes ni Jadi apabila pelajar-pelajar sedar bahawa perkara ini adalah penting Perkara-perkara ini adalah tidak dapat diterima oleh masyarakat dan kerajaan Perkara-perkara ini dipandang serius oleh Kementerian Pelajaran Saya rasa perkara itu juga tidak akan berlaku Tetapi kalau ada rasa-rasa seolah-olah perkara ini perkara yang tidak begitu ha? kalau tidak cedera maka dia menjadi remeh maka sudah tentu perkara ini akan berlanjutan Pengarah Pusat Kaunseling dan Kerjaya UTM Profesor Madya Dr Muhammad Tajudin Ninggal pula berpendapat dasar anti buli boleh dilaksanakan tetapi jangan sehingga memberi kesan negatif kepada perkembangan murid Kita juga tidak mahu dengan adanya satu dasar atau satu polisi ini yang uh, memberi satu kesan yang, yang agak negatif di mana kemungkinan pelajar-pelajar kita juga menjadi agak rigid bila kita ada satu dasar yang kita kita rasakan mungkin boleh bantu tetapi akhirnya membawa kepada satu kesan yang lain. Di Negeri Sembilan, keluarga Allahyarham Muhammad Farid masih dirundung kesedihan. Bagaimanapun, bapa mangsa Ibrahim Maadah berkata tiada dendam tersimpan di hati dan beliau masih mampu menahan kemarahan. Hanya menjadi tanda tanya mengapa pihak terbabit termasuk sekolah dan keluarga pelajar yang didakwa menyebabkan kematian anaknya langsung tidak menunjukkan keprihatinan mereka. Terasa juga lah di hati saya ni kan. Pihak polis pun tak ada datang pihak sekolah secara resmi pun tidak memberitahu kedudukan ini, perkara ini kepada saya dan pihak-pihak keluarga yang terlibat ni langsung tak menunjuk muka dengan saya kan ha, jadi saya berharap keluarga orang ni cubalah tunjuk muka rasa simpati si kan dalam pada itu, Pertubuhan Perkhidmatan Rakyat Malaysia PPRM cuba meringankan beban keluarga Ibrahim. Pengurusnya P. Gunasilan memberi bantuan kewangan di samping berjanji membantu menyediakan khidmat peguam jika keluarga mangsa memerlukannya. Kita sedia membantu beliau, beliau dalam segi kewangan, kewangan dan juga dari aspek undang-undang. Kalau dia nak pertolongan daripada kita untuk membawa kes anda ada ambil tindakan terhadap sekolah atau tidak kita rela untuk membantu beliau. Kita ada panel lawyer, kita boleh bawa kes ini ke pihak atasan. dua lelaki bawa padah diri sendiri laporannya serta nanti no perlu mengelak masalah dalaman bagi melaksanakan amanah rakyat yang memberi mandat besar kepada Barisan Nasional BN pada pilihan raya umum lalu. Sebelum itu Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berkata, cadangan supaya jawatan presiden dan timbalan presiden tidak ditandingi pada perhimpunan agung parti akan datang adalah wajar demi perpaduan dan kestabilan parti. Sekarang ni dengan mandat yang besar ni kita kalau tidak ada pertandingan bagi jawatan Presiden dan Timbalan Presiden bererti bahawa kita boleh memberi tumpuan kepada usaha pembelaan rakyat membawa negara kita ke arah cita-cita kita yang ini negara cemerlang gemilang terbilang dan melaksanakan segala Janji-janji yang terkandung dalam manifesto Barisan Nasional. Semalam, Naib Presiden AMNO Tan Sri Muhyiddin Yassin mahu jawatan Timbalan Presiden AMNO disandang oleh Timbalan Perdana Menteri tanpa dicabar pada pemilihan parti Jun ini bagi memastikan AMNO terus stabil dan kukuh. Tan Sri Muhyiddin ketika ditemui di Pulau Pinang berkata situasi politik AMNO kini cukup baik dan bagi beliau tidak terlintas kemungkinan berulangnya peristiwa 1987 semangat lah. Semangat musyawarah. Uh, saya fikir pegang pada prinsip uh, menjadi ahli parti untuk berjuang untuk kepentingan parti bukan untuk individu elakkan daripada perbalahan perpecahan mesti ada uh, nilai moral yang tinggi uh, mesti ada budaya politik yang sihat yang itu harus jadi pegangan kita dan kalau kita berpegang pada itu, maka tak perlu kita bergelut dan bergelumang dengan politik nak mendapat jawatan hanya untuk kepentingan kita. Sekarang ini keadaan... Penyelarasan pembangunan negeri Kelantan akan dimantapkan di samping satu formula akan dicari bagi memastikan pendekatan pelaksanaan yang lebih berkesan. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Mustafa Mohamad, hasil penelitian mendapati kurangnya penyelarasan dasar dan pelaksanaan menyebabkan program pembangunan kerajaan pusat di negeri itu kurang memberi impak kepada rakyat. Oleh kerana hari ini kita hampir-hampir menguasai negeri, saya, saya rasa perlu kita ada pendekatan baru. yang penting yang pertama, uh, Kerajaan Pusat harus ada pendekatan yang, yang bersepadu menik Kelantan. Ya? Beliau hadir di Majlis Wacana Perhimpunan Tokoh Kelantan yang turut mencambahkan input. Datuk Mustafa turut mengingatkan semua wakil rakyat BN di negeri itu memastikan khidmat terbaik diberikan kepada rakyat Kelantan. Karnival Show Heboh 2004 buat julung kalinya diadakan di Kuching, Sarawak. Ia menerima sambutan di luar dugaan termasuk pengunjung dari luar Kuching antaranya Sibu, Miri dan Limbang. Dan telah bersedia di Padang Merdeka Kuching, wartawan Azwaliza Azman yang akan memaklumkan mengenai perkembangan Karnival Show Heboh 2004. Untuk itu kita bersama dengan Azwaliza Azman. Silakan Azwa. Terima kasih Suhaimi dan Alin. Pada Merdeka Kucing Sarawak ini dipenuhi dengan orang ramai tanpa henti ya, seawal pagi hinggalah ke malam ini seperti yang nanti dapat anda lihat di belakang saya ini. Dan sepanjang hari mereka telah dihiburkan dengan pelbagai aktiviti menarik dan acara-acara yang begitu menarik ya yang dianjurkan di setiap gerai di karnival ini. Antaranya kuis pertandingan pertunjukan uh, fashion dan juga konsert-konsert artis tempatan. ...dan jam 3 petang tadi juga majlis pelancaran... Karnival TV3 Shua Heboh 2004... ...bagi destinasi uh, kucing Sarawak ini... ...telah disempurnakan oleh Menteri Muda Pelancongan Sarawak... ...Peter Nyarok. Dan ini diikuti dengan pelbagai persembahan tarian... ...kebudayaan negeri Sarawak. Dan uh, menyentuh mengenai budaya dan tradisi negeri Sarawak ini... ...memang cukup terkenal dengan keunikannya... ...sehingga berjaya menarik perhatian pelancong... ...dalam dan luar negara. Jadi bersama saya ketika ini adalah... Menteri Pelancongan Sarawak, Datuk Seri Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Abang Haji Openg. Jadi Datuk Seri, ya, apakah strategi Kementerian Pelancongan Sarawak dalam mempromosikan Sarawak sebagai destinasi pelancongan? Mungkin Datuk Seri boleh tekankan sendiri dalam program Eco Bio Pelancongan 2004 Negeri Sarawak. Ya, Negeri Sarawak memangnya mempunyai kekuatan dari sudut budaya dan juga kemesraan rakyat serta sumber asli yang begitu banyak uh, yang ada di negeri Sarawak dan sudah tentu uh, dalam tahun ini kita telah melancarkan tahun Eco Bio Pelancongan dan uh, ini akan menjadi satu tarikan bagi kita membawa pelawat-pelawat dalam negara maupun di luar negara untuk sama-sama menyaksi dan seterusnya mempunyai pengalaman bagaimanakah rakyat Sarawak hidup rakyat yang berbilang kaum, berbilang agama, berbilang kepercayaan tetapi dapat hidup dalam keadaan yang begitu aman sekali. Dan inilah menjadi satu kekuatan yang ada pada negeri Sarawak dan insya-Allah rakyat akan sentiasa uh, memberikan sokongan dorongan dan juga menganggapkan para pelawat yang datang dari luar negara dan dalam negara ini ke Sarawak sebagai rakan mereka sendiri. Jadi Datuk Seri menyentuh pelibatan secara langsung dalam Karnival TV3 Shua Heboh 2004 ni dan ini merupakan kali pertama. Jadi adakah Datuk Seri berpendapat ia membantu dalam mempromosikan negeri Sarawak sendiri? Sudah tentu kita boleh lihat daripada sambutan yang begitu hebat dan ini akan memberikan tempat kepada Sarawak dalam peta pelancongan kita di mana menerusi TV3 saya percaya mereka penonton kita di dalam negara di Singapura dan juga di Thailand Selatan dapat menyaksikan kehebatan dan juga keistimewaan yang terdapat di negeri Sarawak ini dan saya percaya rancangan ini akan membantu kita dalam promosi pelancongan kita. Jadi akhir sekali Datuk Sri apakah harapan Kementerian Pelancongan Sarawak dalam penyertaan dalam karnival TV3 Show adakah kerjasama ini akan diteruskan bagi tahun-tahun akan datang Datuk Sri? Insya-Allah kita akan bekerjasama dengan pihak TV, TV TV3 dan juga media masa bagi kita menggalakkan industri pelancongan di seluruh negara lebih-lebih lagi untuk kita di bumi Kanyalang yang indah ini. Terima kasih. Well, terima kasih banyak-banyak Datuk Sri. Jadi sebentar lagi pengunjung di sini akan dihiburkan dengan konsert-konsert uh, artis uh, tempatan ya. Dan uh, bagi mereka yang masih belum berada di pada mereka Kucing Sarawak ini, kami masih menunggu kehadiran anda esok. Ya itu sekian saja laporan saya. Silakan Sri Pentas. Terima kasih Azwaliza Azman di Sarawak. Pengamal ajaran tarikat Samania Ibrahim Bonjol sanggup menemui semua pihak terbabit berhubung serbuan jais lewat malam Khamis lalu. Menurut wakil jemaah yang ditemui petang tadi, satu sidang media dijangka diadakan minggu hadapan setelah berbincang dan mendapat persetujuan dengan penasihat undang-undang mereka. Saya di sini bagi pihak wakil jemaah yang berhubung ini rasa hampir apa yang telah berlaku dan sebagai kenyataan kami tidak boleh nak buat sebarang kenyataan sebab waktu ini memandangkan kita ada legal advisor dan kami telah pun berbincang dengan legal advisor kami yang kita akan membuat satu kenyataan akhbar secara terbuka mengenai situasi dan akan lanjutan seterusnya mengenai kes-kes yang telah berlaku dalam temubual singkat ini, mereka melahirkan rasa kesal di atas tindakan Jaiz kerana membuat andaian tanpa mengadakan perbincangan terlebih dahulu. Semalam, Jaiz melakukan serbuan di surau ini mengikut Seksyen 31-1 dan Seksyen 32 Enakmen Pentadbiran Perundangan Islam 1989. Ia berkaitan dengan amalan ajaran tarikat itu yang didakwa bertentangan dengan ajaran Islam. Badala. Menyusul sebentar nanti. <Susul> tertekan dengan keadaan Presiden Indonesia Megawati Soekarno Putri akhirnya terpaksa akur mengeluarkan peraturan bagi membenarkan pilihan raya ditangguhkan di beberapa kawasan terpencil. Ia berikutan kegagalan Komisi Pemilihan Umum KPU membuat persiapan pilihan raya mengikut waktu ditetapkan. Isnin ini 148 juta rakyat Indonesia akan mengundi bagi memilih 550 penggubal undang-undang bagi menduduki Dewan Perwakilan Rakyat DPR. Pemangku Menteri Koordinasi Hal Ehwal Politik dan Keselamatan, Haris Sabarno telah mengesahkan Isnin sebagai cuti umum bagi membolehkan pengundi yang layak mempunyai masa yang cukup untuk melaksanakan hak demokrasi mereka. Malangnya beribu-ribu pengundi mengadu mereka masih belum diberikan kad pengundian bagi membolehkan mereka memasuki pusat pengundian. Antara kawasan yang dilaporkan masih belum menerima bahan-bahan pilihan raya, Papua, Maluku, Aceh dan sebahagian Kalimantan. Bahan berkenaan sepatutnya tiba di pusat-pusat pengundian selewat-lewatnya semalam. Masalah yang dihadapi itu memaksa Presiden Megawati menandatangani peraturan pemerintah pengganti undang-undang lewat semalam. Setiausaha negara Kabinet Bambang Kesowo berkata peraturan ditandatangani Presiden itu meminda fasal pada Seksyen 45 dan 116 Undang-Undang Pilihan Raya No. 12 2003 ia membolehkan KPU mengadakan pilihan raya secara berperingkat berikutan masalah teknikal dan pentadbiran dalam pengagihan bahan-bahan pilihan raya berdasarkan undang-undang sedia ada pilihan raya hanya boleh ditangguhkan atas alasan rusuhan pemberontakan atau bencana alam KPU bertanggungjawab menyediakan 660 juta kertas undi untuk diedarkan ke 585219 pusat pengundian di kesemua 32 wilayah Pilihan raya Isnin ini juga bagi memilih anggota dewan perwakilan rakyat daerah DPRD dan calon-calon individu untuk menganggotai dewan perwakilan daerah DPD yang baru ditubuhkan. Susulan kepada pemilihan itu pilihan raya presiden iaitu pada 5 Julai nanti dan buat pertama kalinya pilihan raya presiden dibuat secara terus di kalangan calon yang dicadangkan oleh parti politik yang memperoleh tidak kurang 5% undi pada pilihan raya Isnin ini. Sri Lanka dijangka mempunyai sebuah kerajaan campuran selepas tidak ada parti yang memperoleh majoriti dalam pilihan raya semalam. Tumpuan kini beralih kepada parti-parti kecil bagi menyertai mana-mana parti yang akan menubuhkan kerajaan baru di negara penahan. Selepas satu per tiga undi dikira hari ini, parti pimpinan Presiden Sri Lanka meraih 44% undi atau 106 kursi dari 225 kursi parlimen. Manakala pencabarnya Parti Kebangsaan Bersatu, pimpinan Perdana Menteri Ranil Wickremesinghe hanya memperoleh 33.8% undi atau hanya 87 kerusi. Isu utama dalam pilihan raya kali ini ialah bagaimana untuk menamatkan perang saudara 20 tahun antara tentera kerajaan dan puak pemberontak Tamil Ilam. Bagaimana peningkatan senjata yang ditanda tangani Wickremesinghe lebih dua tahun lalu tergugat ekoran rundingan damai yang buntu. Ini mencetuskan pula pertelagahan antara Presiden dan Perdana Menteri dan seterusnya isu pemberontak Tamil-Ilam. Kumarat Tungga mengarahkan pilihan raya ini empat tahun lebih awal dengan tuduhan Wikraman Senghe terlalu berlembut dengan Tamil-Ilam. Bagaimanapun kedua-dua parti utama harus menunggu sehingga 22 April ini untuk meyakinkan parti-parti kecil dalam penubuhan sebuah kerajaan baru. Pemimpin demokrasi Myanmar Aung San Suu Kyi akan dibebaskan daripada tahanan rumah sebelum 17 Mei depan. Menteri Luar Myanmar Win Aung dipetik memberitahu stesen televisyen Jepun NHK, Parti Pimpinan Suu Kyi, Liga Demokratik Kebangsaan NLD turut dijemput menghadiri persidangan perlembagaan bulan depan. Win Aung ditemuramah wakil stesen kenaan di Bangkok. Beliau dalam rangka lawatan ke Thailand menemui rakan sejawatnya di sana. Win Aung bagaimanapun berkata masih terlalu awal untuk pihaknya memberi tarikh tepat bagi pembebasan Suu Kyi. Beliau sekadar mengakui Suci akan dibebaskan sebelum persidangan itu bermula iaitu 17 Mei depan. Spekulasi awal menyebut pemenang anugerah Nobel Keamanan itu akan dibebaskan pertengahan bulan ini berikutan kunjungan wakil khas PBB Tan Sri Razali Ismail ke Yangon baru-baru ini. Rangkuman luar negara Spanyol kini mengerahkan anggota tenteranya mengawal kereta api selepas bom dijumpai di laluan kereta api laju yang menghubungkan Madrid dengan Seville. Bom tersebut dikatakan sama dengan yang digunakan dalam serangan-serangan bom di stesen kereta api Madrid tiga minggu lalu. Penemuan bom serta pengesahan bom yang sama dalam serangan 11 Mac lalu disahkan Menteri Dalam Negeri Angel Esibes Selain tentera, polis dan pengawal kereta api dengan operasi akan dibantu 45 helikopter dan anjin pengesan. Majlis Keselamatan PBB kini menyerahkan kepada rakyat Cyprus sama ada menyokong rancangan badan dunia itu bagi penyatuan semula pulau yang terbahagi dua itu. Wakil khas PBB untuk Cyprus Alvaro Di Soto berharap dengan cadangan PBB ini akan diluluskan 24 April ini. Bagaimanapun ia hanya akan berkuat kuasa selepas Greece, Turki dan United Kingdom menyelesaikan semua prosedur perlu sebelum ditanda tangani 29 April depan. Amerika Syarikat akan mula mengambil cap jari dan foto pelawat dari 27 negara sekutunya yang tidak memerlukan visa untuk masuk ke negara itu mulai 30 September depan. Antara pelawat yang termasuk dalam peraturan baru imigresen Amerika Syarikat ialah warga Britain, Australia dan Jepun pengambilan cap jari dan foto sudah pun berkuat kuasa untuk rakyat dari negara yang memerlukan visa termasuk Malaysia langkah imigresen terbaru ini untuk melindungi Amerika Syarikat dari serangan seperti 11 September 2001 Juga di Amerika Syarikat remaja lelaki ini ternyata tidak dapat menahan rasa mengantuknya ataupun bosan dengan ucapan Presiden George W Bush Visual ini dirakamkan pada kempen Presiden Bush di Orlando Florida pada 20 Mac lalu Selain menguap berulang kali, Tyler Crotty, 13 tahun, juga kelihatan gelisah sepanjang Bush berucap. Persiapan semua ke-10 semakin melegakan penganjur Negeri Sembilan bersama Fadil Mama Rais sebentar nanti. Salam sejahtera. Persiapan Sukma ke-10 di Negeri Sembilan menimbulkan pelbagai kontroversi sebelum ini. Namun di bawah kepimpinan Menteri Besar Baru, Datuk Muhammad Hassan, segala keraguan kini semakin pudar. Ia dibuktikan betapa seriusnya kerajaan negeri sehingga mesyuarat jawatan kuasa Induk Sukma malam tadi dikatakan tamat selepas jam 12.30 malam. Menurut Datuk Muhammad Hassan, beberapa venue utama telah siap dibina dan dinaikkan taraf proses penyerahan oleh pihak kontraktor kepada kerajaan negeri juga akan dilakukan selewat-lewatnya hujung bulan ini. Antara yang disenaraikan siap sepenuhnya, walaupun diragui sebelum ini, Stadium Tuanku Abdul Rahman di Paroi dan Stadium Tertutup Nilai. Datuk Muhammad Hassan mempengusikan mesyuarat Sukma kali pertama selepas dilantik Menteri Besar 24 Mac lalu. Majlis Olimpik Malaysia MOM masih serius untuk melobi Malaysia sebagai tuan rumah Sukan Asia tahun 2010. Malah Setiausaha Kehormat MOM Datuk Sia Kok Chi yakin peluang Malaysia untuk dipilih selaku penganjur 2010 agak cerah dan MOM tidak mahu belengah untuk mendapatkan restu kerajaan bagi menyokong hasrat itu. Majlis Olimpik Malaysia (MOM) akan mengantas surat rasmi kepada kerajaan Isnin ini bagi mendapatkan sokongan menawarkan diri sebagai tuan rumah Sukan Asia 2010. Gagal pada saat akhir kepada Doha, Qatar dalam lobi tuan rumah Sukan Asia 2006, MOM percaya peluang kali ini milik Malaysia. Berdasarkan amalan biasa, tahun 2010 adalah giliran negara Asia Tenggara menjadi tuan rumah. Datuk Sheikh berkata yang paling penting ialah persetujuan dan sokongan daripada kerajaan. Surat sokongan kerajaan perlu dihantar kepada Majlis Olimpik Asia (OK) sebelum 12 April ini. Penganjuran sukan Asia bakal menjadi penghormatan besar buat Malaysia selain pernah menjadi tuan rumah sukan Commonwealth 1958. Dalam padi itu penganjuran Sukan Asia 2006 adalah sebahagian hala tuju MOM selepas 50 tahun penubuhannya. Siang tadi MOM turut mengadakan persidangan bertajuk Dulu, Kini dan Masa Depan. Uh, this conference really is to just highlight um uh, you know what's happened in the last 50 years in sport in Malaysia uh, to then um, you know introduce to our members what the current uh, you know, plans are in terms of the development and what is happening tidak ketinggalan meneliti aspek persiapan atlet menjelang sukan oleh Athens Ogos depan namun pemanah wanita negara dalam pada itu, Majlis Paralimpik Malaysia MPM mengalu-alukan pelantikan Menteri Belia dan Sukan yang baru Datuk Azalina Osman Said. Namun, ia seolah-olah menagih sesuatu. Mungkin inginkan lebih perhatian kali ini, pelantikan Dato' Azalina disifatkan oleh MPM boleh membawa kelainan. Kita rasa gembira lah kerana memperolehi seorang wanita pertama kali kan. It can make a difference. Bagi menjelaskan perancangan masa depannya, Majlis Paralimpik akan mengadakan pertemuan dengan Dato' Azalina Antara yang penting penyediaan atlet Paralimpik menjelang sukan Pespik 2006 di Kuala Lumpur dan yang terdekat sukan Paralimpiad ke-12 dari 10 hingga 14 April ini. Sukan Paralimpiad mempertandingkan 18 acara sukan dengan 458 pingat emas. Acara akan diadakan di Kompleks Sukan Bukit Jalil dan kemasukan adalah percuma. Ada rasa tekilan oleh pelumba rally negara Karamjit Singh dan juru arah LNO oh, biarpun buat kali kedua muncul sebagai penerima anugerah Man of the Year 2003 oleh Persatuan Automobil Malaysia AAM. Namun di sebalik anugerah diterima Karamjit dan Allen ada sedikit rasa hampa. Dia berharap lebih banyak pihak korporat tampil memberi sokongan bukan untuk dirinya tetapi untuk melihat lebih ramai bakat baru menyerlah. Saya rasa masalah kita semua ialah sponsorship. Ya, memang ada bakat banyak tapi sponsorship memang kurang saya pun walaupun juara dunia pun ada masalah sponsorship selain Karamjit, tumpuan teruk-terarah kepada pasangan adik-beradik Argunasilan dan Arjaya Silan penerima anugerah rally driver of the year 2003 kalau harap uh, kalau ada banyak sponsor yang invol uh, lebih cepatlah dengan uh, dia punya banyak yang bakat baru kan dan juga uh, banyak kereta baru uh, tim baru akan muncul Perkembangan terbaru badminton terbuka Korea, sandaran tunggal negara Wong Chung Han gagal ke perlawanan akhir apabila tumpas kepada pemain Cina Chen Hong. Chung Han tewas dalam permainan tiga set 15-8, 12-15 dan 15-8. Chen Hong yang juga juara dunia akan bertemu rakan senegara Zia Zuanze pada perlawanan akhir. Zuanze mengalahkan pemain tuan rumah Pak Tisang pada satu lagi separuh akhir 15-9, 17-15. Sekian sukan untuk malam ini. Suhaimi dan Alin akan kembali sebentar lagi. Salam hormat. Tanpa disedari niat baik dua lelaki yang menumpangkan tiga orang tidak dikenali bertukar tragedi siang tadi. Kedua-dua lelaki itu dirompak dan seorang daripadanya ditikam dengan sebilah pisau telah berlaku pergelutan dengan ketiga-tiga penumpang penumpang. Kejadian berlaku kira-kira jam 7.45 pagi ketika kedua-dua mereka yang memandu kereta perdua kancil ini sedang melalui jalan cawkit di Ibu Negara. Tiga lelaki yang tidak dikenali kemudian menahan kereta mereka kononnya meminta dihantar ke suatu tempat. Bagaimanapun ketika berada dalam kereta, ketiga-tiga lelaki terbabit mengugut dan memaksa mangsa menyerahkan barangan berharga sambil seorang daripada penjenayah itu mengacukan sebilah pisau. Setibanya di Jalan Kucing berlaku pergelutan antara mereka menyebabkan penumpang kereta cedera akibat ditikam. Bagaimanapun rantai leher pemandu berjaya diragut oleh penjenayah itu manakala dua telefon bimbit mangsa turut dirampas. Ketiga-tiga lelaki terbabit kemudian melarikan diri dengan menyeberangi Jalan Kucing. Mangsa yang berusia lingkungan 20-an kemudian dihantar ke Hospital Kuala Lumpur bagi mendapatkan rawatan. Sebilah pisau dipercayai digunakan semasa rompakan itu turut ditemui di tempat duduk penumpang hadapan kereta selain beberapa tumpukan darah. Penyuburan semula industri hiburan tanah air perlu mendapat peranan semua pihak. Bagi artis sensasi era 80-an JJ atau nama sebenarnya Muhammad Fauzi Darus, kemunculan begitu banyak kelab hiburan eksklusif di negara ini perlu memberi peluang kepada artis tempatan untuk membuat persembahan diraku kenangan gurun ombak meruah jenggot kisah yang lalu tak akan berulang lagi hadiran artis dalam dunia seni hiburan masa kini bagaikan cendawan tumbuh Ia masih tidak seceria era 60-an dan 80-an. Ia dapat dilihat menerusi iklan penjualan album pada masa ini seperti tertumpu kepada album kompilasi berbanding album artis baru. Apa sekalipun, ia adalah kenyataan yang menimpa industri muzik tempatan. Di sejak akhir-akhir ini saya lihat uh, ada angin perubahan sikit lah, uh, di mana kita lihat pelbagai jenis uh, muzik Uh, yang yang mereka cuba ketengahkan. Macam lah, like rock pun umpama macam saya pop, ada uh, pop kategori dan juga ada peluang untuk a uh, music rock dan sebagainya, kan? Jadi sesuatu yang amat amat sihatlah untuk industri music uh, di Malaysia ni. Selain dapat bersama peminat lama beliau, Planet Hollywood yang menjadi tumpuan remaja masa kini akan mampu memberi ruang kepada lagu-lagu lama bertapak semula. JJ akan membuat persembahan di Planet Hollywood pada malam esok dan 18 April depan. lebih 4000 kg beras digunakan dalam satu persembahan teater di Colombia. Dan visual teater unik berkenaan yang dipersembahkan klub seni dari Taiwan itu mengakhiri buletin utama malam ini. Salam hormat. Selamat malam.